Dalam dunia pendidikan hari ini, guru berdepan dengan pelbagai cabaran dalam bilik darjah. Salah satunya ialah isu kecelaruan identiti. Menurut artikel merungkai kecelaruan identiti gender oleh Irma Wani Uthman dan rakan-rakan pada tahun 2021, fenomena ini semakin membimbangkan kerana ia melibatkan generasi muda yang bakal menjadi pelapis kepimpinan negara. Kecelaruan identiti bukan sekadar soal peribadi tetapi memberi kesan besar terhadap emosi, sosial dan akademik murid di sekolah. Kelaruan identiti atau gender dysphoria berlaku apabila seseorang murid tidak selesa dengan jantina biologinya. Artikel tersebut menjelaskan bahawa golongan muda yang berdepan isu ini sering mengalami konflik dalaman, stigma sosial, masalah kesihatan mental dan kadangkala -kadang terdedah kepada gaya hidup yang tidak sihat. Dalam konteks sekolah, ia menyebabkan murid menjadi pasif, kurang bermotivasi dan terasing daripada aktiviti pembelajaran. Ambil contoh seorang murid bernama Daniel, pelajar tingkatan 2 di rumah, Daniel seorang yang periang dan suka berbual dengan keluarga. Namun di sekolah, dia sering diejek kerana gaya percakapannya yang dianggap berbeza. Akibat ejekan itu, Daniel memilih untuk menyendiri enggan menyertai perbincangan kumpulan dan prestasi akademiknya mula menurun. Situasi ini selari dengan dapatan artikel merungkai kecelaruan identiti gender yang menegaskan bahawa pengaruh rakan sebaya dan stigma sosial menjadi penyumbang besar kepada kecelaruan identiti. Punca utama isu ini boleh dikaitkan dengan perbezaan individu dan motivasi diri Artikel berkenaan menyatakan bahawa kepincangan sokongan keluarga, trauma masa lalu serta pengaruh media sosial mendorong remaja mencari identiti di luar norma. Hal ini bertepatan dengan teori psikososial Eric Erikson yang menegaskan bahawa remaja berada dalam fasa identity versus role confusion jika mereka gagal membentuk identiti diri yang positif, mereka mudah terjebak dalam kekeliruan peranan dan akhirnya mengalami kecelaruan identiti. Teori psikologi juga membantu kita memahami isu ini. Menurut Vygotsky, perkembangan bahasa dan identiti berlaku melalui interaksi sosial. Namun, stigma menjadikan murid menarik diri, Teori Bandura pula menjelaskan bahawa murid meniru tingkah laku yang dilihat termasuk dari media sosial seperti yang ditekankan dalam artikel ini. Erickson pula mengingatkan bahawa remaja yang gagal mengatasi krisis identiti akan berdepan kekeliruan peranan. Sementara itu, Goldman menekankan kepentingan kecerdasan emosi kerana murid yang gagal mengawal emosi mudah terdedah kepada tekanan dan kemurungan. Kesemuanya ini menyokong penjelasan artikel bahawa faktor keluarga, rakan sebaya dan media sosial amat mempengaruhi kecelaruan identiti murid. Berdasarkan artikel merungkai kecelaruan identiti gender dan kajian psikologi pendidikan, beberapa langkah boleh diambil. Counseling Psikologi menggunakan pendekatan kognitif behavioral terapi untuk membantu murid mengurus emosi dan membina keyakinan diri. Sokongan sosial di sekolah melalui rakan sebaya dan guru yang bersifat inklusif supaya murid tidak terasing. Pendidikan emosi dan nilai agama kerana artikel ini menekankan kurangnya penghayatan agama dan moral menjadi faktor utama kecelaruan identiti. Kawalan media sosial dengan mendidik murid menggunakan media secara bijak agar tidak meniru gaya hidup yang bertentangan dengan norma. Atika tersebut juga menekankan bahawa pendekatan menyeluruh ini mampu mengurangkan kecelaruan identiti. Dengan bimbingan kaunselor, sokongan keluarga, penerimaan rakan sebaya serta pengukuhan nilai agama, murid seperti Daniel dapat membina semula keyakinan diri. Mereka kembali bersemangat dalam pembelajaran, berani bersuara dan mampu berfungsi dengan lebih baik di sekolah. Kesimpulannya, kecelaruan identiti merupakan isu besar dalam pendidikan abad ke-21. Artikel merungkai kecelaruan identiti gender me Artikel merungkai kecelaruan identiti gender mengingatkan kita bahawa tanpa sokongan yang betul, murid berisiko terjebak dalam krisis identiti yang berpanjangan. Sebagai pendidik, tugas kita adalah memberi bimbingan, mewujudkan persekitaran, pembelajaran inklusif serta menanamkan nilai agama dan moral dengan pendekatan yang tepat kita mampu membantu generasi muda membina identiti positif dan dan menghadapi masa depan dengan lebih yakin